Bosan duduk rumah, nak keluar jalan-jalan. Tak boleh keluar, kan PKP. Aku tengok engkau, engkau tengok aku. Tak boleh keluar, kan PKP. Hari-hari makan benda yang sama. Nasi, telur, kicap, sardin, maggi. Tak boleh berfikir, otak dah tebu. Di dalam rumah pun boleh jalan-jalan. Tak perlu keluar, kan PKP. Boleh tengok TV, tengok dinding dan siling. Tak perlu keluar, kan PKP. Tak perlu keluar, kan PKP. Jangan keluar, kan PKP.